Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya tak pasti apakah yang telah dibuka oleh moderator sementara tadi Apa-apa pun ha? Baru bismillah So saya menyambung dengan Alhamdulillah Kerana diberikan kesempatan untuk tiba Walaupun di tengah kesempitan masa dan juga kekangan Masa dalam melaksanakan kerja Dan bila saya mengemukakan tajuk tentang pendemokrasian bahasa Dr. Mazlan juga Ainun sudah mula ada persoalan di kalangan netizen adakah selama ini bahasa Melayu berada dalam dunia autokratik dan apakah yang nak dituju dalam erti kata kerangka tajuk kita pendemokrasian bahasa jadi tuan-tuan dan puan-puan itu antara persoalan-persoalan yang bakal kita kemukakan dan bakal kita bincang secara tuntas pada hari ini dan pada anda yang sedang menonton di Facebook Dalam bahasa dan pustaka Malaysia mohon share di Facebook anda supaya ramai yang akan dapat uh, merasai manfaat perbincangan kita dan soalan daripada para penonton juga dialu-alukan saya nak mulakan dulu dengan Puan Ainun sebagai mukadimah puan eh sorry Dr. Mazhar dulu <laughs> uh, ini yang saya risau bila panel dua-dua otai ni <laughs> pandangan Dr. Mazhar uh, dari segi asas dulu adakah selama ini bahasa kita berada dalam dunia autokratik maknanya hanya satu pihak sahaja yang memperjuangkan bahasa Melayu. Adakah tidak ada demokrasi bahasa selama ini dalam negara kita yang akibatnya bahasa Melayu masih lagi tidak dipandang tinggi oleh masyarakat kita. Dr. Mazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah. Uh, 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 Tuan moderator yang dikasihi Puan Ainun yang sama-sama dalam lembaga pengelola. Datuk ah, Abang dan semua ah, kepimpinan Dewan Bahasa juga para penonton sekalian. Saya nak bergerak daripada satu titik yang boleh kita persetujui dahulu. Bahawasanya dalam penciptaan manusia ini, Allah telah menjadikan manusia ini berbangsa-bangsa, berpuak-puak. Dan mereka mempunyai bahasa mereka sendiri maka ada orang ada bahasa Arab, ada bahasa Parsi, ada bahasa Urdu dan ada juga bahasa Melayu bagi orang Melayu. Agama tidak pernah datang bagi orang Islam pasal bahasa Melayu ni ada kaitan kadang-kadang selalu kita kaitkan dengan agama juga. Agama tidak pernah datang supaya kita menghapuskan mana-mana bahasa. Bahkan agama datang supaya kita kenal mengenali antara satu sama lain. Sebab itu Allah kata inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arufu. Kami ciptakan kamu daripada lelaki dan wanita dan kami jadikan kamu berbangsa-bangsa, berpuak-puak supaya kamu kenal mengenali. Saya masuk ke apabila pergi ke UK mengenali bahasa mereka. Masuk ke China mengenali bahasa China. Masuk ke India, bahasa yang digunakan di sana Apabila orang datang ke tanah Melayu, bahasanya Melayu Bahasa itu menjadi identiti kepada sesuatu bangsa Yang telah Tuhan jadikan berpuak-puak berbangsa-bangsa ini Jadi kalau orang itu rasa hanya agama Hanya menyuruh kita bercakap bahasa Arab, umpamanya tak benar Bahkan agama menyuruh kita kenal mengenali antara satu sama lain. Bahasa Arab sebagai bahasa penting untuk kita, di dalam di dalam pengkajian agama, memahami agama tak dinafikan, tapi tidaklah bererti kita menghapuskan bahasa yang lain. Apabila kita sampai ke tanah Melayu dalam konteks kita, maka bahasanya ialah bahasa Melayu itu bahasa tuan tanahnya. Orang-orang yang masuk ke sini kerana negara ini telah mengistiharkan bahasa Melayu ialah bahasa kebangsaan maka bahasa Melayu ialah bahasa yang dipakai sebagai penghubung saya duduk di Perlis Perlis sempadan dengan Siam lintas kat tu je 15 minit masuk Siam di Thailand orang-orang di Thailand hatta nama di kan? Kalau kita tengok nama dia tu nak sebut susah. Kata Yusuf pun dia sebut, lain dia. Sekolah-sekolah sehingga sehingga ramai anak-anak Melayu selatan Thailand. Nama wilayah yang sebahagiannya bercakap Melayu. Sekarang mereka tak boleh bercakap. Mereka bercakap siang. Demikian proses asimilasi yang dilakukan oleh kerajaan itu bagi menyatukan negara tu, pastikan awak orang Thailand boleh bercakap siam. Kita cakap siam. Tulisan-tulisan siam. Kita pergi sana, bukan kita tahu pun apa ditulis. Ditulis satu tu yang, yang, tu pun pelancong ramai je ke siam. Bersesak-sesak lagi. Tak ada orang kata tak mau masuk siam. Bukan boleh baca tulisan siam ada benda yang ada market, ada benda yang bagus, ada market yang orang belilah. Tapi saya nak ceritanya demikian sesebuah negara menyatukannya. You pergi ke UK, dia interview you kalau nak dapat ni, kau kena boleh English. Bagaimana orang Malaysia mengaku rakyat Malaysia kata saya tak boleh cakap Melayu. Ini adalah sesuatu yang luar biasa. Masuk sesuatu yang janggal yang mesti kita di sudut kenegaraan mesti kita tegaskan. Itu dulu titik tolak yang saya nak sebut. Daripada titik tolak itu kita kena mencari masa, mencari punca masalah. Kenapa masih ada orang yang sukar ataupun tak boleh cakap Melayu? Duduk di Malaysia lama tak boleh cakap Melayu. Kenapa? Adakah orang Melayu bila jumpa Datuk Bangla duduk 3 tahun dia lebih berbahasa Melayu daripada kita? Ah boleh, dia cakap boleh cakap. Tokek dia tu tak boleh cakap. Tokek Bangla tu tak boleh cakap Melayu. Nak kata pandai English sangat pun tak juga. Jadi bahkan masih ada lagi tuntutan-tuntutan supaya bahan-bahan bacaan kebangsaan rasmi ni ditulis juga dalam bahasa yang lain nak bagi bangsa tu faham. Sedangkan dia bangsa, dia rakyat Malaysia. Sepatutnya dia berusaha untuk memahami bahasa kebangsaan, tetapi yang sebaliknya yang berlaku, dia memaksa negara untuk menggunakan bahasa dia. So, barulah negara boleh memahamkan dia. Termasuk dalam buku buku sejarah, buku apa yang cuba dijadikan dalam bahasa-bahasa yang lain. Ini dahulu saya ingat pada pusingan yang pertama, kemudian mungkin saya kalau ada ruang nanti saya akan pergi apa pula masalah di pihak kita di dalam mengendalikan hal ini utama apabila kita kaitkan bahasa Melayu ini dengan agama, maka kita memberikan kekangan-kekangan yang ini tak boleh disebut. Perkataan ni orang bangsa lain tak boleh sebut, agama lain tak boleh sebut. Yang ini agama lain tak boleh sebut. Jadi kita pula kekang dia dalam masa yang sama kata bahasa kebangsaan tapi dia pula tak boleh nak guna. Nak semayang guna bahasa kebangsaan tak boleh pandai dia agama lain. Ini kekangan-kekangan yang dibuat oleh kita yang menen, yang sebenarnya menentang asas yang kita letak bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan. Dan itu saya akan cakap pada sesi yang Sekaligus, seterusnya. Sekaligus apa yang Dr. Mazhar uh, sebut tentang kekangan tersebut melambangkan seolah-olah tidak ada demokrasi pada bahasa. Ada nilai autokratik. Ya, yeah. seolah-olah kita dalam satu sudut minta mereka pandai bahasa Melayu. Dalam masa yang sama, kita beritahu, you jangan cakap Melayu. Kalau you pergi tempat sekian-sekian. <laughs> you pergi gereja, jangan cakap Melayu. You masuk kuil, jangan cakap Melayu. You pergi, jangan. Yang ini memberi kekangan. Kerana manusia ini, apabila apa yang dia mimpi kalau saya selalu kata kalau satu orang tu dia berdoa kepada tuhannya pun dalam bahasa Melayu Artinya itulah bahasa yang terdekat pada diri dia hmm. tapi kalau itu kita halang berarti kita telah menghalang perkembangan bahasa saya tahu ramai akan sebut nanti ini bahaya kalau dia doa dan saya akan jawab bahaya bahaya itu pada sisi sekejap yang sekejap lagi sekejap kita simpan dulu simpan dia. dulu baik Puan, saya bila Dr. Mazhar menyebut tentang realiti dan apakah titik persamaan, uh, seringkali juga masyarakat kita menuduh bangsa-bangsa lain yang tidak menggunakan bahasa Melayu, malah tidak pandai langsung berbahasa Melayu. Bagaimana pula dengan bangsa Melayu sendiri yang tidak menggunakan bahasa Melayu, lebih kepada berbahasa Inggeris dan trending tentang bahasa-bahasa WeChat. Sehingga kan ada guru-guru marketing kata, jangan guna bahasa Melayu tinggi, kena guna bahasa bersembang. Jangan guna anda kena guna korang. Pandangan puan Ainul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebalik Sebelum saya respon kepada uh, pertanyaan tuan moderator, saya uh, mahu menyokong uh, pandangan yang baru dikemukakan oleh uh, yang berbahagia Datuk Dr Mufti bahasa itu ada yang demokratik ataupun feudalistik ataupun yang tidak demokratik. Memang ada bahasa yang tidak demokratik. Sifat bahasa itu sendiri tidak demokratik. Sebagai contoh, bahasa Jawa. Bahasa Jawa ada empat level. Dia sangat feudalistik. Jadi, sebagai contoh, untuk bercakap dengan orang keraton, Ha, tak boleh gunakan sejenis bahasa untuk bercakap dengan orang agama ada sejenis bahasa untuk bercakap dengan bibi ada sejenis bahasa begitu dia tidak demokratik makanya di Indonesia meskipun kaum Jawa itu paling besar jumlahnya bahasa Jawa tidak dipilih oleh pejuang-pejuang kemerdekaan kerana bahasa Jawa itu tidak sesuai, tidak demokratik, maka dipilih bahasa Melayu yang sebenarnya adalah bahasa tuturan sekelompok kecil orang Melayu di Palembang dan sekarang bahasa Melayu itu sudah menjadi sangat demokratik di Indonesia. Di Malaysia pun ada ciri-ciri feodalistik jadi sebagai contoh ada bahasa istana yang orang biasa tak boleh gunakan. Ha, begitu. Ha, dan sekarang ini ada pula ah uh, feudalism keagamaan. Ha di mana ada setengah perkataan hanya boleh digunakan oleh uh, uh, orang Islam saja ataupun uh, orang agama saja. Uh, jadi kalau saya menggunakan bahasa-bahasa Arab saya dilihat seperti orang yang tak layak sebab saya bukan ustazah sebagai contoh maka dianggap saya tak layak menggunakan bahasa-bahasa Arab itu ada semacam uh, feudalism hmm. begitu jadi dalam isu ini saya merujuk kepada ada dua perkara satu bahasanya satu kontennya ha, satu bahasa satu kontennya ha, sekarang ini kita confuse antara dua ha, bahasa dan konten itu dijadikan satu begitu tuan-tuan dan puan-puan saya hendak merujuk ya eh. pendemokrasian konten ha, apabila dulu orang arab menjajah Spanyol berlaku. Ha, nak tahu agama Islam mesti belajar bahasa Arab. Jadi konten bahasa Arab itu tidak didemokrasikan, tidak diterjemahkan ke dalam bahasa tempatan. 800 tahun Arab menjajah Spanyol 800 tahun memberi ketenteraman keamanan, pemerintahan yang adil tetapi Al-Quran pun tidak diterjemahkan ke dalam bahasa Spanyol. Apa yang berlaku? Apa yang berlaku? Bahasa Spanyol tidak menjadi bahasa Islam. Dia kekal menjadi bahasa Roman Katolik. Sehingga sekarang berbeza dengan apa yang berlaku di India, di benua India dan di Asia Tenggara. Di mana pendemokrasian konten Islam didemokrasikan, diterjemahkan ke dalam bahasa-bahasa tempatan India. Islam kekal sampai sekarang. Begitu juga di Turki, begitu juga di Iran. Begitu juga di Nusantara. Jadi konten dalam bahasa Arab itu didemokrasikan ke dalam bahasa anak-anak tempatan. Dan Islam berkembang dan maju sampai sekarang di Turki, di Iran, di India, Pakistan, Bangladesh, di Nusantara. Kontennya berkembang. Jadi hak untuk mendapatkan konten dalam bahasa ibunda itu hak asasi yang dijamin dalam Islam. Itu hak asasi. Jadi apabila kita menafikan hak belajar ilmu dalam bahasa sendiri seperti dalam kes PPSMI, apa yang berlaku adalah autokrasi bahasa. Kamu tidak tahu bahasa Inggeris, kamu tak akan mendapat maklumat dalam bahasa Inggeris. Nanti akan berlaku, ya, akan berlaku autokrasi bahasa. Dan ini menafikan hak asasi penutur bahasa. Jadi disebabkan kita tidak tahu bahasa Inggeris, maka kita tidak ada hak untuk maju dalam bahasa sendiri dan ini bertentangan dengan prinsip dalam al-Quran. Allah tidak mendatangkan seseorang rasul ke dalam kepada kaum itu melainkan dalam lidah kaum itu. Ha. Jadi isu bahasa ini adalah isu hak asasi manusia yang dijamin dalam Islam. Dan ini bukan isu kecil. Ini isu yang sangat besar. Hak asasi itu dijamin dalam Al-Quran, dijamin oleh Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita lihat mana-mana bangsa yang menghormati hak asasi itu Maj untuk maju menggunakan bahasa sendiri bangsa-bangsa itu semua maju semua kaya Korea pada tahun 60-an lebih miskin daripada Malaysia pada tahun 60-an pada tahun 80-an pun Thailand lebih miskin daripada Malaysia tetapi kita boleh lihat sekarang ekonomi Korea, ekonomi Taiwan, ekonomi uh, Thailand, mereka, ekonomi mereka lebih dinamik daripada ekonomi kita. Jadi saya jadi isu korang-korang dan sebagainya ni, isu ini isu bukan isu besar pun. Dia bukan melibatkan isu pendemokrasian konten uh, dan pembangunan bahasa sebagai suatu jaminan hak untuk maju di dalam bahasa ibundanya. Ini ada orang datuk mengatakan rugi kalau kita tak tahu bahasa asing. Tetapi Nabi Muhammad itu seorang monolingual. Nabi Muhammad kita itu seorang monolingual, hanya tahu satu bahasa. Dan bagaimana beliau sebagai seorang monolingual membangunkan bahasa Arab? Dan dengan itu memajukan bahasa Arab Padahal waktu itu beliau berperang Dengan negara yang menguasai dunia waktu itu Seolah-olahnya kita nak berperang melawan Amerika sekarang Bangsa Rom itu adalah bangsa paling besar Di dunia waktu itu Nabi itu dalam Perang Muktah itu Berperang dengan bahasa Rom Dengan tidak pula memberitahu tenteranya Supaya kamu kena belajar bahasa Latin sebab kita nak perang dengan bahasa dengan bangsa Rom itu tidak. Jadi nabi itu sebagai manusia yang yang perfect, yang perfect, beliau itu seorang monolingual. Ha. sekian. Baik. Bila Puan Ainu dah mula menyentuh soal feudalism di dalam bahasa dan merangkumi juga feudalism di dalam konteks agama. Dr. Mazza pun dah mula sentuh tentang wujudnya Double standard Bangsa lain disebabkan adanya uh, istilah agama Dia tak boleh guna Begitu dalam syarikat kita Bila dia tak pakai kopiah Dia tak pakai jubah Tak pakai seban Dia tak boleh guna istilah-istilah Arabisasi Pandangan Dr. Mazhar Adakah gerakan Arabisasi di dalam bahasa ini Sebenarnya menjejaskan pendemokrasian bahasa Silakan uh, Terima kasih uh, Saya sikit saya nak sentuh apa yang Puan Enon sebut dalam sejarah uh, yang mengungkung kebebasan manusia ini sama ada kehendak politik ataupun kehendak agama. Ini adalah terjadi pada semua keadaan, bukan saja pada agama tertentu. Uh, mungkin ada positif dan negatifnya, tetapi apabila ada kehendak politik kadang-kadang dia mengongkong hak-hak manusia. Kerana pemerintah penguasa nak mengelakkan hakisnya terhakisnya kekuasaan ataupun pengaruh politik yang dia ada dan kadang kala apabila adanya kehendak golongan agama golongan agama ini mereka juga mempunyai uh, hasrat ataupun mempunyai niat yang kadang kala tidak jauh daripada orang politik di sudut untuk menguasai pihak yang lain maka mereka menggunakan pengaruh ataupun atas titah agama untuk menghalang hak-hak orang lain yang mana mereka rasa kalau hak itu dilaksanakan menghakis pengaruh agama yang mereka adalah merupakan kepimpinannya. Orang agama ni mungkin dia tak duduk berkursi politik tapi dia mempunyai kedudukan pengaruh seperti mana pengaruh orang politik. Dia hidup di atas pengaruh itu untuk beragama cerita lain. Seorang-seorang boleh buat Tapi untuk hidup dalam kerangka feudal agama itu. Jadi ini satu hal yang mesti ada sisi perbincangan untuk kita faham uh, dinamika dalam hal-hal seperti itu. Sebab itu kita lihat dalam sejarah uh, kristianisasi, uh, Bible tidak diterjemahkan ke dalam bahasa lain. Martin Luther, pengasas protestan, memulakan gerakan menterjemahkan Bible ke dalam bahasa Jerman. Jika tidak Martin Luther buat, maka Bible hanya akan didominasi oleh mereka yang berada di Vatican. Kerana Pope sahaja yang mempunyai hak untuk menafsirkan Bible. Dan itu yang berlaku dalam sejarah sehinggalah akhirnya berkembang kerana Martin Luther buat langkah yang berani menterjemahkan Bible walaupun itu telah menyebabkan berlakunya peperangan saudara di Europe kerana perbezaan mazhab antara antara Katolik dan Protestan. Ini kenapa tapi kematian berlaku agama mereka survive kerana ramai orang mungkin kebanyakan sehingga hari ini orang kod Bible dalam bahasa Inggeris sebenarnya Bible bukan bahasa Inggeris. Ha, tapi tak apa. Agama Islam apabila dia datang tujuan utama ialah memahamkan orang kehendak Tuhan. Untuk memahamkan lebih dalam kehendak Tuhan, itu betul di dalam bahasa Arab, mesti faham bahasa Arab. Tapi ada asas-asas untuk manusia berugama, semua orang kena kena berugama. Maksud orang boleh cakap Arab, tak boleh cakap Arab, kena terima Islam. Jadi maka Islam datang, ulama-ulama beristihak, walaupun awal fiqah ulama, dulu khutbah mesti dalam bahasa Arab. Dan sebahagian kita masih tengok, di China dia apa yang masih terikat dengan pandangan dalam Hanafi Khutbah semua dalam bahasa Arab Sebelum khutbah dia terpaksa buat ceramah pendek dalam bahasa, dalam bahasa dia Defeat the purpose, itu asalnya tujuan Tapi hatta di, di tanah air kita masa dulu nak khutbah dalam bahasa Melayu Satu polemik Bolehkah nak khutbah dalam bahasa Melayu? berdebat sebab tak ada Facebook ah, begitu. Ya, polemik. Ya. Sehingga para ulama yang dianggap sebagai aliran muda mereka lebih berani akhirnya khutbah di dalam di dalam bahasa Melayu dengan mengekalkan rukun-rukunnya di dalam bahasa Arab. Cuma saya nak pergi pada apa yang puan Enun sebut tadi. Satu sisi yang saya pada isu bahasa tadi. Orang Melayu orang Arab, orang Arab. Orang Arab kalau siapa pernah, duduk saya duduk pernah belajar di Jordan. Di Jordan ada gereja yang pentua di Jordan. Bible orang Arab dalam bahasa Arab. Takkan Bible orang Arab dalam bahasa Melayu. Bahasa, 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 bahasa Melayu lah atau bahasa Inggeris. Kalau orang Arab dia, Bible Arab dalam bahasa Arab. Kitabul Muqaddas dalam bahasa Arab. Kadang-kadang kalau kita sembangkan dia, kita ingat dia Islam. Kita tak tahu dia kata masya-Allah Allahu alil qadir dia dia dia, dia, dia Kristian nama dia Daud nama dia dia Kristian Ibu ada yang pakai serban Ah ya apa dia? Karena itu realitinya realiti kerana bahasa bukan milik orang Islam saja Arab itu itu bahasa Al Quran, tapi dia tidak menjadi milik orang Islam saja dia telah digunakan juga oleh orang Kristian telah digunakan juga oleh orang Yahudi uh, orang Melayu ada satu kelebihan yang saya nak Sebut, kerana saya nak pergi pada poin yang berikutnya. Saya baru ni pergi Melaka. Saya duduk lama di museum. Saya, saya cuba renung kekuatan keajaiban juga orang Melayu ni. Ini kredit yang besar. 15-11 Portugis menyerang Melaka. Hampir 100 tahun lebih kurang Portugis duduk menjadi penjajah. Kemudian kita ada Belanda masuk 100 tahun lebih. Kemudian kita ada British. Kesemua mereka ini Kristian. Kita ada gereja, kita ada bangunan mereka. Kita ada sekolah-sekolah Kristian. -sekolah kita ada St. John, kita ada Convent, kita ada macam-macam. Saint Mary. Tetapi kita tidak ada orang Melayu ataupun mana-mana kabilah keluarga Melayu yang Kristian. Kehebatan ketika itu. 500 tahun dengan segala agendanya gagal untuk mewujudkan sekalipun satu keluarga kecil Melayu beragama Kristian. Ada Kristian Melayu Di Indonesia Latar pengajian agamanya Hampir mungkin sama Dari segi Buku yang dibaca, buku-buku pengajian agamanya Hampir sama, Indonesia dengan Malaysia Betul. Deng, Tetapi orang Melayu Tidak bertukar menjadi Kristian Orang Melayu Mungkin minat baju Umat Saleh, pakai ala Barat <tuh. tuh>. Tapi mereka tidak jadi Kristian. Mereka pergi ke sekolah-sekolah Kristian. -sekolah ya, mereka sekolah mereka boleh berbahasa Inggeris. Sekolah-sekolah missionary mereka pergi. Mereka membaca, mendengar pun Bible dibaca setiap pagi. Bahkan sehingga sebahagian mereka hafal pun Bible tu. Untuk tu dulu. Tapi mereka tidak jadi Kristian. Dalam peristiwa Natrah, ya. Maria Harto. Uh, uh, dalam peristiwa Natrah pada tahun 1950, Natrah tu memang anak orang Kristian. Cuma dia ambil, dibelah oleh Aminah, dibawa balik ke Kemaman, kemudian berlaku, kemudian orang putih jumpa dia, kemudian bawa kemudian diserahkan balik kepada mereka, dikahwinkan ke Mansur Al-Adabi, kemudian dibawa ke mahkamah lagi. Akhirnya diputuskan dia dibawa balik ke keluarga dia. Orang Melayu Benda. buat tunjuk perasaan demonstrasi membantah seorang anak angkat yang asalnya Kristian dah masuk Islam bantah peristiwa natrah zaman tu tidak ada media sosial berita dunia rakyat Pakistan buat demonstrasi 4,000 orang membantah di Pakistan dan India peristiwa natrah di Malaysia di, di tanah Melayu Masa tanah Melayu. Orang Melayu, Singapura. Ini orang UAE, Ahmad Ibrahim. Jadi champion ketika yeah. itu, jadi tokoh. Artinya orang Melayu sangat pelik kalau orang jadi Kristian. Sedangkan Natrah tu, Natrah tu bukan anak jati Melayu. Ya. Yeah. Begitu Melayu itu protektif. Soal menjaga akidah. Dia mungkin minum, dia mungkin buat benda-benda tak elok. Tapi dia tidak menukar akidah. Kita seolah-olah hal itu satu rahmat Tuhan yang terjamin untuk orang Melayu ni. Tak ada kita kata ada family di kampung sekian-sekian tu. Memang family dia apa tu dah berpuluh tahun daripada dulu Kristian. Tak ada. Tidak demikian. Mungkin dia kahwin campur tapi dia asalnya bapak dia Kristian lah. Bukan, dia kawin macam itu tidak ada dalam bentuk itu. Bila Islam berkembang, dulu orang pergi ke sekolah. Bagi pun sekolah, konvent pergilah sekolah St. John ke apa. Dia tetap keluar, mungkin dia ala barat sikit, pergi belajar di, di UK, uh, di, di England, balik datang, start England, minum. Tapi at the end, dalam hidup dia, tetap sentiasa dia kata saya Muslim. I'm Muslim. Dia cakap, bahkan kadang-kadang bila umur meningkat, hubungan dia dengan agama lebih dekat. Ini realiti yang berlaku dalam persekitaran kita. Balik kepada soal bahasa. Bila timbul soal, macam mana kalau orang di Sabah dan Sarawak, isu ni tak berlaku. Sebab mereka ada demografi yang berbeza. Tempat kita golongan agama jadi begitu begitu ofensif dalam semua keadaan, begitu ketakutan. Saya bukan menyokong Bible dalam bahasa Melayu ke apa. Dengar Bible nak diterjemahkan dalam bahasa Melayu bagaikan satu malapetaka perang yang menakutkan. Sebab apa? Bible dalam bahasa Melayu. Kenapa takut? Nanti anak-anak kita mampu baca Bible, nanti dia akan masuk Kristian. Berapa puluh lama baca tak masuk Kristian? Orang tu -tua bapak dia dulu, tak wan dia baca tak masuk Kristian. Hafal lagi tak masuk Kristian. Bahkan Bible tu kalau dia tak baca bahasa Melayu pun, bahasa Inggeris anak-anak kita sekarang ni lebih pandai bahasa Inggeris daripada bahasa Melayu. Tak masuk Kristian. Tapi ketakutan yang diletakkan ini, sehingga seolah-olah lemah benarlah akidah orang Islam ni, hanya dengan sekali dengar ayat dalam Bible, terus jadi Kristian. Dari berkecil baca Quran pun kadang-kadang tidaklah sebegitu kuat. Tapi demikian kita gambarkan lemahnya akidah orang Melayu itu. Sehingga mereka tidak ada jati diri untuk hanya dengan membaca rangkap Bible dalam bahasa Melayu terus nak menjadi Kristian. Itu soal ketakutan yang golongan sebahagian golongan agama mencampak kan. Tapi hasilnya apa? Kalau orang lain ber, sama ada Kristian ataupun agama-agama lain, oleh kerana mereka tidak mampu, tidak dibenarkan untuk menggunakan bahasa Melayu di dalam upacara agama mereka, akhirnya mereka terpaksa menguatkan bahasa yang lain. Kerana macam mana pun kita bercakap dengan kawan kita dalam bahasa Inggeris ke apa. Tapi apabila kita nak berdoa pada Tuhan, kita memilih bahasa yang terdekat dengan diri kita. Yang lebih dalam untuk kita Pak. Mungkin bagi orang yang belajar Arab ni, dia tahu kalimat-kalimat Arab tu lebih dalam maknanya dia berdoa dalam bahasa Arab. Ataupun dia berdoa dalam bahasa yang terdekat dengan dia. Tapi kalau kita halang orang berdoa dalam bahasa Melayu, kerana dia agama lain, berarti kita menghalang bahasa itu untuk dekat di hatinya. Dalam masa yang sama kita marah kerana mereka tidak menguasai bahasa Melayu. Dalam masa yang sama kita pula tak membenarkan mereka menggunakan bahasa itu. Di situ kita menafikan tadi pendemokrasian bahasa itu. Dakat atala apa masalahnya jika orang Buddha itu bukunya dalam bahasa Melayu dan dia berdoa dalam bahasa Melayu? Adakah kerana dia berdoa di kuilnya ataupun dia orang Hindu berdoa di kuilnya, Kristian berdoa di gerejanya, anak kita yang Islam di rumah bertukar agama? Di mana logiknya itu? Anak kita sekarang macam-macam bahasa dia boleh baca. Siapa bahasa Korea lagi sekarang? Ya, Korea. <laughs> kerana minat Korea, apa bahasa Korea? Tidaklah pula dia menjadi agama seperti bila bahasa Jepun tak boleh aja dia menjadi Shinto. Kita sentiasa ketakutan. Kita golongan ini meletakkan ketakutan mereka itu kepada uh, masyarakat, hasilnya bahasa tidak berkembang. Hasilnya bahasa tidak berkembang. Saya bukan nak menggalakkan masalah Bible. Saya ini kadang-kadang kita menyukarkan hal itu seolah-olah kita jadikan perjuangan agama sehingga sebagian orang bukan Islam kata kenapa Islam tak benarkan bahasa Melayu dicakap di gereja so, kita tak adalah Islam tak benarkan Islam tak benarkan bahasa Arab dicakap bukan bahasa Melayu, bukan bahasa Quran bahasa Quran, bahasa Arab dicakap, digunakan di gereja Arab tak ada satu negara Arab yang larang bahasa Arab digunakan di gereja-gereja mereka orang Kristian banyak di negara Arab ini kadangkala Dewan Bahasa mungkin Kena berfikir langkah ke depan Bukan soal Kita Apa ketakutan yang mereka takut itu 500 tahun lamanya Orang Melayu tidak bertukar agama Ketika tidak ada kerajaan Melayu Ketika mereka menjadi kerajaan Mereka menjadi penjajah Ketika mereka boleh paksa Boleh merampas tanah Sehingga orang Melayu dalam bahasa Macam Belanda minta tanah Pun orang Melayu tak mengikut agama orang Belanda. Tiba-tiba dalam era yang dikatakan kuat agama ini, ketakutan-ketakutan ini dicampakkan ke dalam diri sebahagian orang kita. Saya rasa hal ini mesti dibetulkan. Itu maksud saya. Terima kasih. Baik, jazakallah Dr. Uh, Dr. Mazad, di atas jawapan tuntas yang mendapat respon positif dari penonton di Facebook. Dan ada penonton di Facebook Puan Ainun, dia bertanya dan pendapat selain pada soalan itu Cik Puan Azah Abdul Rahman, saya rasa Puan Ainun kenal uh, Bahasa bukan sahaja perlu dijaga dalam pertuturan malah dalam penulisan termasuklah di media sosial Penggunaan huruf besar pada permulaan ayat, noktah di penghujung ayat, tanda baca, ejaan tepat, kata sendi dan sebagainya. Juga bahasa Melayu bukan hanya perlu menjaga tata bahasa bahasa Melayu, malah lebih perlu menjaga tata bahasa, yakni adab dalam perba per perbahasa. Puan Ainun, respon tentang pandangan ini. Silakan. Isu tata bahasa tanda bacaan ini adalah isu-isu mechanical mekanis mechanical ya. Yeah. kita ada isu yang lebih besar sekarang ya. Yeah. apabila cara kita berfikir ini menggunakan mindset losers loser mindset saya rujuk uh, kata-kata yang berbahagia datuk Dr. Mazhar orang yang telah dicampakkan ketakutan ke dalam kalbunya. Jadi kalbu yang takut itu, dia naik ke otaknya. Jadi dia berfikir dan bercakap sebagai orang yang helpless. Dalam psikologi itu ada apa yang disebut helplessness. Ketidak, keserba tak berdayaan. Dia berasa takut dia A takut victim mentality pun ayun loser mentality dia takut berdepan dengan uh, dunia sebenar lalu dia menyorok dia menyorok dia nak jaga supaya orang lain jangan masuk uh, tak boleh itu tak boleh ini dan sebagainya jadi ini adalah loser mindset bukan winner mindset uh, jiwa pekalah ini bukan jiwa pemenang mereka tak, mereka takut. Mereka membuat ramalan-ramalan yang sangat negatif. Apabila dibenarkan orang bukan Islam uh, menggunakan bahasa Melayu dalam gereja, dalam kuil, dia bayangkan the worst scenario. Hancurlah Islam. Ha. Dia bayangkan minda loser mindset ini membuat ramalan-ramalan yang di mana dia hancur, dia kalah. Dia tak boleh menang. Pemikiran loser mindset ini sekarang dipegang oleh kelompok influencers. Kelomp kelompok yang mentadbir bahasa. Kelompok yang mentadbir agama. Ha, mindset itu. Dan ini diindoktrinasikan. Dalam ceramah-ceramah, dalam forum-forum, loser loser thinking ini, pemikiran pekalah ini. Ha, bahawa Islam akan hancur, Islam akan kalah, kita akan musnah apabila bahasa Melayu didemokrasikan. Jadi ini sangat bahaya. Kerana mereka ini golongan yang mengurus bahasa, yang mengurus agama. Dan mereka itu ada minda mindset orang yang kalah. Jadi kita mesti ada mindset orang yang menang kita boleh menang kita boleh mengatasi isu pendidikan pendidikan agama isu lain isu pendemokrasian bahasa isu lain isu lain 800 tahun arab menjajah semenanjung spanyol itu ya 800 tahun dengan memberikan keamanan selama 800 tahun dengan memberikan keadilan selama 800 tahun tetapi konten konten itu tidak didemokrasikan Islam itu tidak di, tidak konten bahasa Arab itu tidak didemokrasikan dengan menterjemahkan Al-Quran ke dalam bahasa Arab, bahasa uh, uh, Portugis. Apa yang uh, bahasa Portugis dan bahasa Spanyol? dan bahasa Perancis. Tidak. Apa yang berlaku? Disembelihnya balik orang Arab. Habis. Keluar. Disembelih balik. Mereka hanya dapat mengislamkan seorang sahaja. Ibn Rush. Mana keturunan Ibn Rush? Apabila konten bahasa tidak didemokrasikan, itulah yang akan berlaku. Balik kepada apa yang berlaku kepada orang Melayu. Konten bahasa Arab itu didemokrasikan. Semuanya diterjemahkan. Kita boleh baca balik kitab-kitab Arab lama. Semua diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Datanglah Belanda, datanglah Portugis, datanglah Inggeris. Agama Islam sudah didemokrasikan. Orang Melayu nak, nak jadi Islam, nak mati dalam Islam, tak tahu bahasa Arab pun boleh. Dia boleh hidup sebagai orang Islam, mati dalam Islam. Ha, boleh. Dengan tak tahu bahasa Arab langsung. Hanya tahu untuk tujuan sembahyang dan baca niat puasa dan niat sembahyang dan niat wuduk <laughs> itu saja dalam bahasa Arab dia tahu tiga ayat itu. <laughs> niat. Nawa itu jelah. Oh, nawa itu saja. Lain dia tak tahu. Tuan-tuan dan puan-puan dan ah, uh, kita lihat ya, Islam berkembang ke seluruh dunia melainkan di Eropah melalui pendemokrasian konten Al-Quran ke dalam bahasa-bahasa itu. Ke dalam bahasa Turki, Turki berkembang ke dalam bahasa Iran, Iran berkembang, ke dalam bahasa uh, India, Tamil berkembang, ke dalam bahasa Melayu berkembang. Jadi kita perlu kita perlu nombor satu pengurus bahasa, pengurus agama di Malaysia ini tukar mindset daripada losers mindset kepada winner mindset. Ha, contoh winner mindset. Ha, Beliaulah sentiasa percaya beliau boleh menang. Dan kita hendak lebih banyak mufti macam inilah. Islam boleh menang. Melayu boleh menang. Bahasa Melayu boleh menang. Nilai tuan-tuan dan puan-puan. Nilai ekonomi bahasa Melayu ini. Ha, saya nak jadi ustazah boleh. Ha, saya jadi ustazah. Allah memberikan kepada tiap-tiap bangsa modal ekonomi, gunung-gunung, sungai-sungai, tanah, lautan, sungai ini semua adalah modal ekonomi. Populasi adalah modal ekonomi. Bahasa tiap-tiap bahasa itu adalah modal ekonomi. Modal ekonomi. Jadi nilai ekonomi bahasa Melayu itu mesti dinaikkan. Baru orang hendak belajar bahasa Melayu. Ha, kita sekarang. Apabila nilai bahasa Korea, nilai ekonomi bahasa Korea naik. Ya? Ha, tengok anak muda tak tengok filem Hindi sebab nilai bahasa Hindi, bahasa Hindi tu nilai ekonominya rendah. Ha, tapi nilai ekonomi bahasa Korea naik. Jadi golongan nenek-nenek suka bahasa Hindi. Tengok filem Hindustan, tapi anak cucu tengok Korea kerana nilai bahasa Korea itu tinggi nilai ekonomi bahasa Korea jadi nilai ekonomi bahasa Melayu mesti dinaikkan ini adalah bahasa tu sama dengan gunung-ganang bumi air lautan tasik dan populasi kita dia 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 adalah modal ekonomi dia modal ekonomi jadi kita jangan kufur bahasa Kufur bahasa. Allah dah berikan bahasa Melayu, kemudian kita kufur bahasa Melayu. Kita tak bangunkan nilai ekonomi bahasa Melayu. Kita anggap bahasa Melayu itu uh, bukan modal kehidupan. Mundur. Ha, uh, tidak berguna untuk mengkayakan kita. Jadi itu kufur bahasa. Sekali lagi saya nak ulangi. Nabi Muhammad itu seorang monolingual. Bukan bilingual, bukan trilingual monolingual, hanya tahu satu bahasa. Dan bagaimana beliau satu orang eh, berperang dengan Roman Catholic, eh, Roman Catholic, uh, Rome kuasa Rom itu ya Byzantine eh, uh, dan kemudian Parsi dengan Parsi dua kuasa dunia itu, dua kuasa dunia itu menggunakan bahasa Arab. Mesti ada kelebihannya kita berfikir dalam bahasa kita sendiri belajar bahasa, dalam bahasa kita sendiri membangunkan ilmu dalam bahasa kita sendiri It, kerana itu adalah model model yang di, yang diturunkan dari langit kepada nabi bangunkan ekonomi arab bangunkan kuasa politik arab bangunkan kuasa ketenteraan arab menggunakan bahasa arab itu model yang diturunkan dari langit mesti ada kelebihannya di situ Bagaimana pula Dr. Mazhar tentang fungsi pentadbiran kerajaan? Saya ingat bila Malaysia ni sejak bertukar-tukar kerajaan ni ada banyak kritikan-kritikan. Kalau dulu ada kritikan yang panas bila ada bahasa daripada bahasa Melayu di dalam surat urusan rasmi kerajaan. Sekarang ni pun masih ada lagi. Adakah sudah tiba masanya kita kena tegas dalam urusan pentadbiran agar 100% bahasa Melayu? Uh, terima kasih. Saya rasa kita kena ada kesedaran bahasa. Maksudnya kesedaran bahasa ni maksud ini peranan dewan juga supaya ramai orang merasai apa makna bahasa bagi satu kaum, bagi satu identiti bagi sebuah negara. Apabila bahasa Melayu telah kita angkat sebagai bahasa kebangsaan, apa makna ini? Kerana bahasa ini dia mempunyai pengaruh setempat saya selalu buat contoh dalam kuliah-kuliah. Lah. Orang Melayu ni dia makan dia makan nasi. Jadi bahasa untuk nasi dia banyak. Dia ada nasi, dia ada beras, dia ada padi, dia ada antah. Arab tak ada. Arab kata larus beras saja. Orang putih pun rice saja. Padi dia ambil daripada kita. Tapi Arab dia ada banyak bahasa untuk kurma dia ada balah dia ada rutab dia ada tamar dia sebab itu makanan dia maka bahasa dengan kehalusannya orang Melayu dia ada sedikit dia uh, dia kalau raja dia kata bertitah nabi dia kata bersabda kita berkata-kata tuhan berfirman bahasa uh, Arab sama sama qala kan? Tapi bukanlah salah kalau kita kata Allah berkata Tapi kehalusan bahasa itu Kerana persekitaran orang Melayu yang barangkali dia hidup Dalam ada raja, ada apa Dan dia menggunakan bahasa-bahasa itu Sebab itu agama Quran menyuruh kita mengenali kaum dengan bahasa dia Agama datang dia tidak menghapuskan adat istiadat Yang tidak bercanggah dengan nilai-nilai baik kemanusiaan Dia tak hapuskan tapi dalam kerangka kita nak maju ke hadapan Negara ini Seketika kita sentiasa bertanya tentang Kita nak anak-anak kita jadi teknokrat dalam Berarti kata Kalau awak belajar ni Apa market pekerjaannya Lalu kita membangunkan bidang teknologi Yang mana bagus Tapi kita Menyampin Menolak ke tepi Pembinaan falsafah dalam kehidupan Maka kalau sastra tidak mendapat sambutan sangat. Sedang Jadi kita ramai orang yang pandai teknologi, tapi tidak bagus bahasanya. Tidak bagus penelitiannya kepada alam sekitarnya. Tidak bagus untuk meneliti tadi Puan Ainun sebut gunung ganang kita, lurah dan parit kita, denai kita. Kenapa? Untuk menghayatinya di dalam keindahan bahasa kita. Sebab apa? Kita kalau boleh alifah safah untuk apa? Kan ahli falsafah bukan boleh berniaga. Tadi puan Nino kata bahasa boleh dimarketkan, dia boleh boleh dipasarkan. Tapi kita seketika ahli politik kita pun mungkin mereka pun letak belakang mereka mereka tak ada nilai itu. Sedangkan kita lihat di negara-negara yang kita sebahagiannya kita berkiblat padanya, di negara barat, mereka membangunkan teknologi yang serba canggih tapi pengajian falsafah kuat. Di, hatta di Oxford, hatta di Cambridge. Pengajian falsafah masih kuat. Toko-toko falsafah diangkat, nama-nama mereka disebut. Tapi kita sudah tak ramai lagi kata-kata uh, sastrawan kita yang dipetik. Kerana kita merasai untuk maju ke hadapan itu ialah dengan keupayaan mempamerkan kekayaan. Bukan salah, tapi itu saja. Bukan keupayaan mempamerkan. Ketinggian nilai budi. Kekukuhan identiti. Maka kita... Pemimpin kita kadang-kadang... Orang pun rakyat membising. Pasal persurat macam ni. Dia pun... Kita akan... Buat siasatan. Dia habis. Dia tidak lahir daripada... Hati nurani... Orang-orang yang yang, yang... yang... Yang hidup. Yang menghayati falsafah negaranya sendiri. Sebab itu kita ada... Ini masalah... Kepada bangsa kita juga, negara kita. Apabila ramai orang yang berduit menjadi ahli politik, bukan ramai orang yang pintar dan bijak menjadi pemimpin kita. Jadi kepimpinan dimenangi oleh mereka yang mempunyai kekukuhan keuangan tanpa falsafah hidup. Dan kita gagal untuk mewujudkan kepimpinan yang mempunyai nilai yang kritis, memahami falsafah negara, memahami identiti, identiti negara dalam masa yang sama mengetahui jalan untuk meneruskan kehidupan, menguruskan kenegaraan. Itu artinya, mari mana kerajaan pun, kalau itulah kualiti pemimpin yang kita pilih, kita sentiasa akan mengulangi skrip yang sama. Terima kasih. Puan Ainun, kita seringkali melihat masalah dan masalah dan masalah. Dan saya mengagumi Puan Ainun sejak daripada zaman di Bukit Tinggi dulu ketika mula-mula saya menulis buku. Dan pada situ saya melihat Puan Ainun memperjuangkan bahasa tinggi, bahasa tinggi. Dalam penerbitan buku pun Puan sangat menjaga nilai bahasa. Persoalan besar ialah setelah kita melihat masalah demi masalah, apa benda yang perlu dilakukan? Sebab dalam Facebook pun Duk Asyik, ini peranan DBP, ini peranan, peranan DBP. Ah ha, Kita, Puan, bahasa tinggi itu Al-Quran itu diturunkan dalam bahasa tinggi. Jadi dia sunnah sunnah Al-Quran. Dalam Al-Quran tu iblis dan syaitan pun bercakap dalam bahasa Arab tinggi. Ha, seluruh Al-Quran. Rasulullah tu bercakap dengan siapa pun, bercakap dengan kanak-kanak sekalipun, bercakap dengan orang miskin sekalipun dalam bahasa Arab tinggi. Ah, ha. Jadi jadi menggunakan bahasa tinggi ini sunah Quran dan sunah Rasul dan dia tentu ada kelebihannya dia tentu ada kelebihannya tuan-tuan dan puan-puan mengapa Piramli sudah wafat istilah Arabnya sudah wafat ha, ini demokrasi kan ya, ya. firman itu bahasa Iran bahasa Parsi Datuk. Sabda itu bahasa Tamil kuno Sanskrit. Kita ni punya feudalistik dalam bahasa, uh, untuk Al-Quran bahasa Melayu tu asalnya demokratik. Oh, kita pinjamlah bahasa Parsi firman. Uh, untuk ha uh, kitab untuk Rasulullah ni tak boleh tak boleh firman. Uh, kita pakai bahasa Sanskrit, bahasa Tamil kuno sabda <laughs> untuk raja-raja titah untuk orang biasa cakap kata ha feudalism dalam bahasa ini kuat kerana kita masyarakat feudalistik ah ha. okay. jadi nilai-nilai feudal itu masih ada baik balik kepada tuan-tuan tengok Piramli kenapa filem Piramli yang di jalan Ampas sampai sekarang masih laku masih dijual masih diminati P. Ramli bercakap bahasa Melayu tinggi. Tetapi filem P. Ramli, selepas beliau pindah ke studio Merdeka Ulu Kelang mula menggunakan bahasa Melayu rendah. Mati semua. Yang di jalan ampas itu, yang hitam putih itu masih hidup sampai sekarang, masih difahami. Kerana ia dalam bahasa Melayu tinggi. Hamka, beliau sudah wafat hampir 40 tahun. Tetapi karya-karya Hamka masih dibaca Tafsirnya masih dibaca Tenggelamnya kapal Vanderwich masih dibaca Men Merantau ke Delhi masih dibaca Kerana beliau menggunakan bahasa Melayu tinggi Filem-filem, siri drama, senario Sangat mengetop waktu itu Pimai-pimai tangtu mengetop waktu itu Mengetop-ngetop, mati, tak laku lagi Orang tak nak tengok mengapa Dalam bahasa Melayu rendah Jadi supaya karya kita Karya kita itu walaupun kita sudah wafat, kita karya kita masih hidup lagi. Brand kita itu, brand Piramli itu masih hidup lagi. Kita ikut Sunnah Quran, Surah Rasul. Berkarya dalam bahasa Arab tinggi, berkarya dalam bahasa Melayu tinggi. Nabi itu bukan saja-saja bercakap dalam bahasa Arab tinggi, itu tidak. Itu semua dibisikkan, itu semua diwahyukan. Jadi sesuatu yang dirancang di langit dan diturunkan ke bumi dia tentu perfect. Baik. Dan sebagai rumusan Dr. Mazal, apakah susulannya perlu dibuat? Apakah yang kita boleh simpulkan? Masa sekarang ni demokrasi ke feudal ke autokratik ke? Macam mana ni? Ya, terima kasih. Bahasa ni dengan lidah pertuturan itu dia melunakkan perasaan. Banyak kata saya selalu lagu-lagu yang ditulis pada orang zaman dahulu dengan kata-kata yang teratur, lirik-lirik yang ditulis oleh penulis seperti Hafsah Hasan dan seumpamanya yang memilih kata-kata yang indah. Dia sentiasa panjang usianya. Sedap untuk kita dengar. Mungkin boleh juga di disampaikan di dalam ayat yang lain tapi susun atur ayat mempengaruhi kesan di dalam jiwa manusia demikian peranan bahasa sebab itu apabila kita berucap kita mencari kata-kata yang baik dengan susunan ayat yang indah orang yang mempunyai bahasa yang indah di dalam penyampaiannya macam puan Ainun sebut tadi akan kekal dicatatkan oleh sejarah Walaupun dia bercakap tiga, lima, seribu tahun yang lepas. Ini tadi bahasa budak-budak apa? WeChat ni. <laughs> Mungkin kawan dia boleh gelak. Dia boleh share sampai seribu orang. Tapi dia akan berakhir selepas daripada itu. Hmm. Jadi untuk itu, kita mesti, ini Dewan Bahasa juga lah kan. Kita, saya tak tahulah. Kita kalau nak masuk kerja kerjaan ni, dia ada kursus induksi. <laughs> Nah, jadi orang politik ni saya rasa kena ada induksi bahasa Kena datang ke Dewan semua Selepas dipilih menjadi Ahli Parlimen sudah tiba, uh, sudah tiba masa Supaya mengetahui bahasa yang bagus Pemilihan kata yang benar Untuk mereka bercakap Kerana mereka akan ditun, dituntun, uh, di, ditonton oleh ramai Dan akan ditiru oleh rakyat Sebab itu bahasa-bahasa yang baik ni saya ingat ini antara langkah yang mesti kita buat. Kemudian kita kena buang semua dinding-dinding penghalang untuk membolehkan bahasa Melayu ini diguna oleh semua pihak. Dia mesti boleh digunakan oleh anak yang kecil dengan dengan didikan yang elok dengan bahasa yang elok. Ia mesti boleh digunakan untuk orang mengajar di masjid. Demikian juga digunakan di gereja. Demikian juga digunakan di kuil. Demikian juga digunakan di mana-mana. Melainkan jika digunakan, itu disalahgunakan. Nabi Muhammad digunakan dalam konteks yang salah, di dalam gereja itu ceritanya lain. Bukan ceritanya bahasa. Ceritanya konten yang salah. Sekarang ni konten yang salah, dihalangnya bahasa. Patutnya dihalang konten yang salah lah. Bukan dihalang bahasa. Siapa yang mampu nak menghalang kalau satu orang bukan Melayu, tapi yang berbahasa Melayu yang begitu baik. Untuk duduk bersendirian dan berdoa kepada tuhan di dalam bahasa Melayu. Tak nak mengambil tindakan kepadanya. Kita buat satu kerja yang kita tidak fikir dan orang lain jika merenungnya akan melihat ketidakcerdikan kita itu. Maka sebab itu saya rasa kesedaran bahasa ni, peranan dewan mungkin dalam keadaan uh, pendemokrasian hak yang makin dituntut dalam negara ini semua orang bercakap tentang hak mereka. Dewan mungkin boleh melangkah lebih berani untuk menuntut ahli-ahli politik menghadiri khusus indaksi bahasa di Dewan sebelum bersidang di Parlimen supaya tidak menyalahgunakan bahasa ataupun tahu bagaimana adab dan kata tinggi dalam bahasa Melayu yang merupakan bangsa, bahasa kebangsaan kita. Terima kasih. Satu proposal yang saya kira rare lain pada yang lain. Pertama, sudah tiba masanya untuk diadakan induksi pada ahli politik Agar memberi contoh baik pada rakyat Dan yang kedua, kita kena bezakan dia antara bahasa dan konten ataupun kandungan Puan Ainun, dalam konteks yang lebih besar Bisnes biasanya, bila sebut pasal demokrasi Kata Abraham Lincoln, from the people, by the people, for the people Maka digunakan bahasa, mengikut people Maka digunakan bahasa yang rojak Bahasa yang macam-macam um, Termasuk bahasa WeChat Yang akhirnya bahasa Melayu tinggi Kalau bahasa budak sekarang, krik-krik Puan Ainul, rumusan kita Tindakan kita selepas ini uh, Bahasa kembali kepada Pemilik bahasa mm -hmm. uh, Jadi kita kena educate Kita kena didik pemilik bahasa Pengguna bahasa, kita kena didik mereka Keuntungan ekonomi Dengan menggunakan Bahasa Melayu tinggi Apa untungnya dari segi ekonomi menggunakan bahasa Melayu tinggi, almarhum Piramli itu beliau berkarya zaman orang tidak ada kesedaran tinggi berkenaan harta intelek. Seandainya waktu itu kesedaran harta intelek sudah diketahui oleh seniman-seniman jalan ampas keturunan mereka itu kaya raya sekarang. Tetapi pada waktu itu kesedaran ilmu tentang harta intelek itu tidak ada pada para karyawan uh, jalan ampas. Jadi yang kaya itu Shaw Brothers. Ah ha, begitu. Uh, jadi seandainya Piramli itu tahu uh, apa yang dikatakan harta intelek, keturunan beliau itu masih lagi menikmati pendapatan daripada royalti karya-karya beliau. Jadi kita kena educate. Jadi dewan bahasa ini jangan sibuklah nak betulkan ejaan orang, nak hukum orang sebab salah ejaan, salah perkataan dan sebagainya. Itu mekanisme, itu kerja cikgu di sekolah. Itu kerja cikgu di sekolah. Jadi kalau orang masih tak pandai mengeja, jangan dihukum. Kita kena beri insentif. Jangan dihukum, beri insentif. Ini psikologi ya. Beri reward, beri reward Jangan dihukum Nanti orang benci bahasa Melayu Nanti peniaga benci bahasa Melayu Jadi kita kena beritahu guru-guru semua Kita kena latih pengurus-pengurus bahasa ini Bagaimana educate orang Manfaat menggunakan bahasa yang betul Educate Kerana bahasa itu ada nilai ekonominya Piramid itu kaya Keturunan beliau sepatutnya kaya raya sekarang Seandainya Uh, beliau ada memiliki harta intelek sebab karya beliau masih hidup, masih ditonton. Setiap kali orang tengok YouTube filem Piramdi, dia masih dapat royalty sepatutnya. Tapi sekarang Shaw Brothers lah yang dapat. Tapi tak apa, selepas ini kita mesti berdakwah kepada karyawan animasi Ipin dan Upin itu supaya gunakan bahasa Melayu tinggi. Nanti Ipin dan Upin itu akan kekal akan kekal uh, bah, uh, sebagai karya yang hidup dan menghasilkan royalty yang berjuta-juta untuk untuk pemilik harta intelek dalam Ipin dan Upin. Kita, jadi Dewan Bahasa jangan sibuk nak betulkan ejaan. Kita sibuk berdakwah bahasa. Kita kena berani bahasa istilahnya. Kita Dewan Bahasa ni kena berani bahasa tetapi berani yang futuristik Bukan tengok apa yang ada sekarang. Tapi bangunkan future value of Malay language. Eh, cakap orang putih pula. Nilai ekonomi bahasa Melayu pada masa depan. Itu perjuangan kita sekarang. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, kita berikan tepukan kepada Dr. Mazlan dan Puan Ainun di atas uh, perbincangan kita yang saya kira kritikal dan demokratik. InsyaAllah. Dan uh, bercakap tentang pem penggunaan bahasa insyaallah kita akan cuba sedaya upaya menyokong dewan bahasa dan pustaka saya kira DBP sudah banyak usaha live facebook live melalui tweet aktif di twitter aktif di instagram itu usaha yang baik yang mana dulu kita tak sangka boleh sampai ke tahap ini dan tiba masanya pada penonton kita kena sokong dewan bahasa dan pustaka caranya ialah Follow Facebook, follow Instagram, follow Twitter. Sebarang cadangan dia alat-alukan kerana percayalah DBP juga mengamalkan sistem demokrasi dalam pentadbiran mereka maka dengan itu saya sudahi uh, perbincangan kita dengan wabillahi bila wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya, saya serahkan kembali acara kita kepada pengacara majlis